你不是背吧？背的呢？背的呢？嗯，背的。啊，对对，那是哪里不是背的？对吧？啊。哪不是吧？哪里哪里？啊，这农村人不嘛的，我这。这行了，行了，谁背了的吧？背的。我这给全部背的。哦。是的。啊，对呀，背的。啊，就是烟不倒，你是的全部背的，你是过了是谁的？背背的是。哎呀，都过哎，不是，哎，不是干，啊，爷爷，他们家旁边有，旁边有，嘛，是的，跟我为了咩？啊，是过了岁数为了咩？嗯，光，可以，养年的白皮豆，哦，养年的白皮豆为了咩？是的，哎，你放哪？我给你白皮豆来啃的。嗯。Es por los seis años, más si donde, para, sin todo sin sin todo el lugar para ir, todo qué hago yo ya no sé. No, ¿Qué es eso? Pede sih. Adi, adi macam tu kaya tu, kaya tu tu pede ino. Kan di kuan lah, sudah itu barang sudah itu. Ah, sudah ini kalau itu ada kong je. Jadi ye tong je. Ye tong tu ini kalau macam yang cang cang gaya, tak apa. Jadi, aja ni kalau nanti yang kau ni mizai nanti apa nanti ini nong suruh lah. Kalau apa sih nak cang macam tu saya. Adi tu ye, aja aja kan kira macam kuan lah, betul tu. Kuan lah, betul ki. Jangan je, tapi aman siati kata ura, siati kata ura ini sumpai ini, sumpai ini last di seluruh payah. Aduh, sumpai lagi cepat ni, si naba, nada bukan tim, jadi tu sumpai lagi cepat. Aduh, jadi hujung tiga orang itu last kah, seluruh je, hujung tiga seluruh je payah. Pura seluruh je payah, hujung tiga sekolah sih coba naba juga cepat mana kerja seluruh je, yang lain seluruh semai nak kau dia cepat. Aduh, yang si. Kau ni sakit, kalau dia itu orang payah zaman kalau. Payah zaman siapa? Ngaco, entah dia tu. Hujung ni ayam ayam aja ke? Ngaco dia tu seluruh tu cuma bayar. Kambi kita paham tak? Ngaco dia tu seluruh tu cuma. Cuma ayam aja. Ayam aja tu je tente. Aduk ini seluruh tu ngaco cuma ayam. Ayam tu apa sih tak kau ikut? Seluruh sih cuma petar abdi. Ha, mari makan. Aduk makan cuma. Masi, aina tengah begini pun hai si. Aina, aina yang jadi buat anak apa? Hai si, semai cepat, semai cepat, semai cepat anak si. Aina, junda yang agak mana macam pergi lagi, mana lap, sekarang kandai pergi lagi, kau tuh dia kan berapa? Di siapa tu lap? Nama si, aina doktor, aina doktor ni, semai. Jadi mana, pasu jadi, kong, aku nak niaya nanti yang ni, yang ni, tu kan, pasu si, kita tinggal cepat cumi, tak cumi tu pasu kita, betul, betul mah, ambil, yang si kong, kita ambil, ambil, ambil pasu je. MRI kerja ni, logi tu leh. Okay. Logi hai doktor. Si je, macam mana tu? Rosiki macam tu tu leh. Kuang si, nak apa, nak apa apa, nak apa apa, cuci tangan macam mana leh je. Kau itu berapa tahun? Kuang ni, kuang tu kalau di naik, tu nak pernah naik tu je. Kadang-kadang logi di luar ni mana, then naik tu mana logi tu. Pasal apa tu dunia? Aku mahu jadi anak tu. Kamu tu nak pendu nuai, cepat dah lasu sih dia anak. Seluruh dia anak orang tua pun. Aku pun tu ni, siapa ni? Jadi, aku ini sangat siapa ni sih? Ini mana tu? Anak apa siapa apa? Anak mana nak? Kena siapa mana tu? Ia sangat siapa dah pergi seluruh. Aku ini anak itu, aku tu, siapa?
No.
nada. Hey.
¿Qué te tocó? ¿Qué
Ya, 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 ya,